Sekumpulan penumpang berdepan detik cemas apabila pesawat yang dinaiki mereka dipenuhi asap tebal. Menerusi dua video yang dimuat naik seorang penumpang di laman sosial, kejadian berlaku ketika dalam penerbangan domestik ke Kuala Lumpur. Rakaman menunjukkan kepulan asap tebal berwarna keputihan memenuhi ruang kabin pesawat. Ketika kejadian, cuaca hujan lebat seperti mana dimaklumkan dalam rakaman. Menurut wanita itu, pada mulanya asap itu nampak normal, namun kemudian menjadi semakin tebal dan kuat sehingga tidak terkawal. Difahamkan kepulan asap itu merupakan wap air daripada pelembap udara yang berfungsi untuk mengoptimumkan kelembapan kabin dengan melembapkan udara segar. Dia bagaimanapun bersyukur kerana pesawat yang dinaiki selamat mendarat di Kuala Lumpur. Malah dia turut berterima kasih kepada kru penerbangan yang membantu menenangkan semua penumpang di dalam pesawat. Kita dekat mana ni? Boleh dah kot. Boleh dah kot belah dulu. Kan? Uish.